Kenyataan masalah yang dapat dikenal pasti ialah pelajar tidak dapat mengenali bentuk bentangan. Selain itu, guru juga mengambil masa untuk mengambil barang bagi tujuan pembelajaran. Suasana di dalam bilik darjah juga kurang menyeronok. Objektif dalam penghasilan model produk ini ialah ianya dapat memudahkan murid memahami sekaligus dapat mengetahui nama objek. Selain itu, murid akan berasa lebih seronok ketika belajar. Di samping itu, model produk ini juga menerapkan tiga elemen dalam pembelajaran seperti visual, auditory dan juga psikomotor yang lebih dikenali sebagai kinestetik. Secara tidak langsung, kreativiti dan inovasi dapat ditingkatkan. Terdapat beberapa kebaikan dalam mengaplikasikan pokok ilmu dalam pembelajaran abad ke-21 yang dikenali sebagai PAK21. Antaranya ialah produk ini boleh digunakan untuk semua subjek. Selain itu, murid akan senang untuk memahami subjek yang diajar oleh guru. Contohnya subjek yang dianggap susah iaitu matematik dan sains. Akhir sekali, murid akan berasa seronok secara tidak langsung. Sistem pembelajaran secara visual dapat diterapkan dalam pembelajaran dengan lebih menarik. Ini adalah lakaran awal inovasi produk kami. Nama produk kami ialah pokok ilmu. Batang pokok dan bentuk yang dipelajari akan diperbuat daripada plastik. Bagi mengekalkan kestabilan pokok, limat guni akan digunakan untuk dijadikan tapak pokok tersebut.